Hey guys, like lah video ni and subscribe tau, please. Hello, Oi Segah kembali. Kali ini, Oi jom kongsi artis Malaysia yang positif COVID-19. Puteri Aisyah adalah artis pertama yang positif COVID-19. Setelah pulang syuting di Scotland, pelakon cantik ini jalani ujian saringan. Malangnya, ujian tersebut positif. Selepas 11 hari dirawat di Hospital Sungai Buloh, Puteri Aisyah berkongsi berita gembira. Mestilah Oi Jom gembira sekali kan? Kerana pelakon ini bebas daripada wabak tersebut. Guys, Puteri negatif. Puteri negatif, Alhamdulillah. Thank you so much. Thank you so much semua korang doakan Puteri. Thank you, thank you, thank you, thank you. Puteri boleh keluar hari ini. Thank you so much. Okay, bye. Memang menggeletar satu badan ketika Puteri Aisyah menerima berita tersebut dan tak dapat sembunyikan rasa syukur tak terhingga. Artis kedua iaitu Puris, pendakwa bebas dan pelakon ini juga tak terlepas daripada terkena jangkitan COVID-19. Selepas demam 3 hari berturut-turut, Riz telah dimasukkan ke hospital dan dibenarkan pulang selepas 2 minggu. Ha, bila kita demam jangan ambil mudah ya. Jelas Riz lagi, sekarang saya perlu sambung kuarantin di rumah selama 2 minggu kerana rumahnya berhadapan Masjid Sri Petaling dan kerap beribadat di situ sebelum masjid tersebut ditutup kerana penularan wabak COVID-19. Alhamdulillah, Puris sudah pun sihat. Oi jom doakan Puris kekal sihat. Ashraf Muslim adalah artis terakhir positif COVID-19. Terima kasih. Sekarang dalam 1 bulan nak pergi ke Sungai Buloh, lompat-lompat laju juga di bawah. Doakan ayam okey, panas sebenarnya dalam ni. I love you, both of you. Lana apa semua jaga baik-baik ya. Doakan ayah cepat sihat. Beliau menerima berita sedih pada 12 April lalu dan dikatakan sebab bila menerima berita tersebut. Yelah, siapa yang tak sebab bila terima berita sedih kan? Perasaan nervous menguasai diri apabila dijemput ambulans. Ashraf juga menjelaskan dia tak sunyi langsung sepanjang berada di hospital. Mengapa? Kerana ditemani warga tabligh dan anak tahfiz yang juga terkesan dengan COVID-19. Paling penting, semua artis ini sudah bebas daripada jangkitan COVID-19. #kitajagakita